Assalamualaikum guys. Selamat malam. Hari ni aku ada buat makanan, lempeng. Barat diorang panggil pancake, kat Malaysia diorang panggil lempeng ah. Jadi korang boleh tengok tekstur dia, sangat lembut. Sebenarnya lempeng ni dibuat daripada susu nelofa yang korang-korang beli tu, nelofa, susu nelofa pisang dengan kurma. Korang boleh try buat benda macam ni, time sahur, time makan bila-bila korang boleh buat macam ni, sangat sedap. Jadi kita cuba dulu makan macam ni, nanti kita akan tambah dengan susu pula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allah memberi kelana fi marzak kena bina tamana. First bite. Sedap ke rasa susu nalofa. So kalau korang nak tambah apa-apa lagi dalam ni pun boleh tambah, makan dengan pisang, dengan strawberry. Jadi korang boleh try dekat rumah buat benda ni. Bahan dia cukup senang. Nanti akan disediakan lah bahan dia. So korang boleh cuba. Assalamualaikum.